Memang mudah, memang memang mudah, memang mudah, memang memang mudah. Ada cita menggunung tinggi, kawan kata saya gila. Boleh bagi tahu saya bagaimana cara mahu mulakan, apa langkah pertama? Siapa ada boleh pinjamkan cetak biru pelan induk ke puncak yang boleh saya tiru? Bukan apa, saya budak baru, idamkan yang hati mahu, cuma caranya tak tahu. Buat cempedak di luar pagar, ambil kalah tolong jolokan. Sayalah budak baru belajar, kalau salah tolong tunjukkan. Aku mulakan dengan bermula, itu langkah pertama, satu bangun semula. Memang mudah. Aku mulakan dengan bermula, itu langkah pertama, kehadapan arahnya. Memang mudah. Kejap, jangan terburu-buru, saya pun macam itu bila mula dulu-dulu. Rancang sampai akhir, jangan bertindak melulu, kalau boleh cari kawan yang sehati dan sebulu. Lepas itu bergerak macam satu, cari alat yang perlu dengan apa di dalam saku. Yang penting pasang cekal dalam hati, lepas rangkak boleh jalan, lepas jalan kamu lalu. Suruh papan tarik papan, buah keranji dalam perahu. Saya sudah tunjukkan jalan, lepas ini tolong bantu orang baru yang tak tahu. I told you this and I told them to listen. Everything comes around for a reason. Come on, get there and make your decision. Every